Assalamualaikum, anda bersama saya Syafiani dan mari kita lihat apakah berita yang menarik yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Apple dijangka bakal menawarkan set kepala AR dan kacamata AR tersendiri kelak. Menurut Apple, ia menyasarkan pengenalan set kepala realiti gabungan menjelang 2022, sementara kacamata realiti gabungan menjelang 2023. Buat masa ini, butiran penuh kedua-dua peranti masih belum diketahui. Sebelum ini, Triad X5 Touch dilancarkan sebagai telefon pintar satelit pertama. Kini, Set Park pula telah dilancarkan sebagai aksesori tambahan yang memberikan sambungan ke rangkaian satelit pada semua telefon pintar di pasaran. Namun, ia hanya menyokong perkhidmatan penghantaran mesej dalam bentuk teks dan tiada perkhidmatan suara. Seterusnya, sebuah projek yang mengubah telefon pintar kepada komputer riba kini telah diperkenalkan, iaitu Phonebook. Ia hadir dengan sokongan Android dan iOS, skrin sebesar 15.6 inci dan beberapa aksesori tambahan lain. Walau bagaimanapun, ia masih di peringkat pengumpulan dana sebelum dilancarkan. Akhir sekali, Netflix kini menghentikan sokongan aplikasi pada beberapa televisyen pintar Samsung. Perkhidmatan penstriman video ini akan berhenti berfungsi bermula 2 Disember 2019. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.